Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu kita kembali ke SK Studio yang mana pada hari ini kita akan membincangkan berkenaan dengan kemahiran mendengar dan bertutur unit yang kelima iaitu pada tajuk Setia pada Raja. Untuk mengetahui dengan lebih lanjut, mari kita lihat slide dan video yang telah disediakan. Kita mulakan dengan melihat apakah objektif pembelajaran yang perlu dicapai oleh murid. Yang pertama ialah murid dapat memberi respon kepada dialog berdasarkan petikan dan situasi yang akan diberikan. Yang kedua, murid dapat menyatakan dua respon terhadap persoalan yang diberikan dalam bentuk peta buih nanti. Kita terus kepada buku teks pada muka surat 88. Kita baca tajuknya ialah Setia kepada Raja. Zara dan rakan-rakannya melawat ke galeri diraja. Adakah kamu semua pernah melawat ke galeri diraja? Untuk itu, berikut merupakan galeri diraja yang terdapat di Malaysia. Di antaranya ialah Galeri Diraja Tuanku Jaafar di Seremban Negeri Sembilan. Manakala di tengah tersebut ialah Galeri Diraja Sultan Abdul Aziz di Kelang. Dan yang terakhir ialah Galeri Diraja Istana di Arau Perlis. Apa yang ada pada Galeri Diraja? Antara perkara yang menarik yang boleh kamu dapati di sana ialah dapat melihat info, sejarah dan pameran diraja yang begitu istimewa dan digunakan pada zaman dahulu dan termasuk juga barang-barang yang terkini. Kita rujuk semula buku teks dan lihat pameran yang ada pada tempat tersebut. Antaranya ialah papan tanda yang tertulis padanya ialah kesetiaan kepada raja dan negara yang merupakan prinsip rukun negara yang kedua. Rakyat harus setia kepada raja. Dan yang ketiga ialah keamanan dan keharmonian negara akan dapat dipelihara. Seperti mana yang kita maklum bahawa yang di-Pertuan Agong ke-16 iaitu Ke Bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong ke-16 Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibni Al-Marhum Sultan Haji Ahmad Shah Musta'in Billah yang berperanan sebagai ketua negara kita iaitu Malaysia. Selain itu, penggiliran yang di-Pertuan Agong juga akan berlangsung setiap 5 tahun sekali di Malaysia dan juga peranan yang di-Pertuan Agong ialah memastikan kestabilan dari segi politik, sosial dan ekonomi dalam negara kita. Oleh demikian, kita perlu untuk menghormati dan juga mematuhi segala peraturan yang telah ditetapkan. Kita lihat dialog dan kemudian kita memberi respon terhadap soalan yang ada pada dialog tersebut. Selamat pagi Cikgu Rizal. Selamat pagi Zara. Apakah yang kamu sedang baca Zara? Cikgu, saya membaca tentang raja kita. Benarkah raja sebagai pemimpin negara? Ya Zara, baginda merupakan pemimpin kita. Lagipun, prinsip rukun negara ada menyatakan, ruang kosong, apakah jawapannya? Kamu boleh ambil jawapan daripada papan tanda yang ada di atas. Contohnya ialah rukun negara kedua ialah kesetiaan kepada raja dan negara. Seterusnya, rakyat juga harus setia kepada raja. Inikah bukti raja kita raja berdaulat? Betul Zara, raja kita raja berdaulat. Masyarakat harus menghormati raja supaya apa jawapannya? Jawapannya ialah keamanan dan keharmonian negara akan dapat dipelihara. Terima kasih cikgu. Sama-sama Zara. Apakah yang dimaksudkan dengan raja berdaulat? Maksudnya ialah dapat golongan pemerintah yang mempunyai kuasa terhadap masyarakat yang ada di kawasannya. Telah dinyatakan dekat situ bahawa prinsip rukun negara yang kedua iaitu kesetiaan kepada raja dan negara merupakan asas penting yang perlu kita sebagai rakyat patuhi dan juga ikutilah. Kita imbas secara ringkas berkenaan dengan rukun negara. Rukun negara tentunya datang dengan objektif. Apakah tujuan rukun negara ini? Prinsip-prinsip yang kita semua sedia maklum bahawa yang pertama ialah kepercayaan kepada Tuhan. Yang kedua yang kita pelajari pada hari ini iaitu kesetiaan kepada raja dan negara. Yang ketiga, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang dan kesopanan dan kesusilaan. Objektifnya ialah bagi mencapai perpaduan yang lebih erat dalam kalangan masyarakat. Selain itu, memelihara satu cara hidup demokratik kerana ada pemimpin, ada rakyat yang dipimpin. Mencipta satu masyarakat yang adil di mana kemakmuran negara dapat dinikmati bersama secara adil dan saksama. Kerana kita berbeza dari segi etnik, kaum dan ras, memerlukan kita saling
hormat menghormati dan juga menyantuni perbezaan yang ada. Yang keempat ialah membentuk satu sikap yang liberal terhadap tradisi budaya yang kaya dan berbagai-bagai corak. Yang terakhir, bagi membina sebuah masyarakat yang progresif yang akan menggunakan sains dan teknologi moden. Sekarang cukup ada soalan kepada kamu yang kita boleh bincangkan bersama-sama, iaitu apakah ciri-ciri warga negara yang bertanggungjawab dan baik? Antara jawapan yang boleh cikgu berikan ialah individu yang mengharumkan nama negara dalam pelbagai bidang sains, bidang sukan, bidang keagamaan dan sebagainya. Yang kedua ialah masyarakat yang mengelak daripada melakukan perbuatan jenayah yang bukan sahaja merugikan diri, malah merugikan sesebuah negara itu. Jawapan lain ialah warga negara yang menghormati sesama insan lain. Seperti mana yang cikgu dah bagi tahu tadi, kita berbeza dari segi etnik, kaum dan ras. Oleh demikian, kita perlu untuk menghormati budaya masyarakat lain dan juga meraihkan perbezaan. Sebab itu jugalah negara kita menjadi sebuah negara yang unik. Dan yang terakhir ialah warga negara yang dapat mengikuti peraturan dan juga undang-undang yang telah ditetapkan oleh sama ada raja, golongan pemerintah dan juga penguasa di tempat masing-masing. Kamu juga boleh tulis pandangan kamu sendiri berkenaan dengan soalan ini. Oleh demikian, nilai dan pengajaran yang boleh kita perolehi daripada pembelajaran pada hari ini ialah kita perlu untuk menjadi seorang warga negara yang bertanggungjawab dalam mengikuti segala peraturan, arahan dan juga mengelak daripada melakukan jenayah dan kemudaratan. Mematuhi segala peraturan dan undang-undang yang telah ditetapkan. Yang ketiga ialah mengamalkan rukun negara dalam kehidupan seharian kita. Dengan berakhirnya penerangan tersebut, maka kita berada di penghujung pembelajaran. Kepada yang belum like, share dan subscribe, sila tekan butang merah di bawah. Sebarang soalan ataupun cadangan penambahbaikan bolehlah tulis di ruangan komen di bawah. Semoga bertemu lagi pada video yang akan datang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye.